Video dah start dah. Video? Ni sekarang dah video. Jadi aku dah ambil gambar. Nak makan tak? Nak makan fruit? Aku tak sama ada fruit dah. Di sini ni fruits? Eh? Di sini ni fruits. Dah kan, sekarang aku bagi dia. Mana? Mana fruit? Di sini. Lebat. Jadi itu lebat. B-U-D. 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 But. The flower bud. Oh, first time sih. Kau buat video. Kau macam nak tangkap sih.